Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini ibu nak buat botok-botok. Tapi sebelum ibu buat botok-botok, ibu nak kenalkan daun-daun yang ibu selalu gunakan. Daripada dulu pun orang tak suka daun yang pahit. Jadi cara orang-orang dulu memikirkan macam mana cara orang boleh makan daun-daun ni. Jadi salah satu caranya dia mengambil daun-daun yang pahit-pahit yang banyak khasiat ni dijadikan lauk. Salah satunya adalah botok-botok ataupun urap dan sebagainya. Hari ini ibu kenalkan yang ibu pakai hari ni yang ada pucuk betik. Nanti ibu cerita khasiat daun betik. Ni daun betik, daun mengkudu. Ni daun mengkudu kenal dengan pahitnya, sama dengan pucuk betik ni. Ini adalah daun semangkuk. Daun semangkuk ni adalah daun puding-pudingan. Ini adalah daun berbuas. Daun berbuas ini adalah daun tenggek burung. Ini daun tenggek burung. Yang ini adalah puding. Puding ni dia orang panggil banyak orang panggil macam puding pengantin ataupun puding bulu ayam sebab dia halus kan. Halus daunnya. Yang ini adalah daun selom. Daun selom dan ini adalah ulam raja. Ini daun ulam raja Dan kita gunakan juga pucuk ubi. Pucuk ubi pun kita gunakan. Ini adalah spesies semangkuk tapi semangkuk yang halus. Dan ini adalah kaum semangkuk juga tapi semangkuk yang ada dua color dia bercorak. Adalah daun kaduk. Daun kaduk ni ibu ada share dalam ibu punya YouTube yang lepas, khasiat daun kaduk. Okey, sekarang ibu ceritakan tentang khasiat daun-daun kita pula. Jom. Ini adalah daun berbuas Daun berbuas banyak orang-orang yang bersalin gunakan daun berbuas sebab daun berbuas ni bagus untuk menambahkan susu ibu yang baru melahirkan anak. Dan daun berbuas juga lebih kata orang untuk merangsang selera makan. Untuk selera makan. Dan lagi satu yang orang tak tahu, daun berbuas juga boleh merangsangkan hormon seks bagi orang lelaki. Jadi banyak kalau orang yang tahu dia akan menggunakan daun-daun berbuas ni digunakan untuk makan, macam direbus minum air ataupun dibuat urap dan sebagainya. Itu banyak orang tak tahulah. Okey, sekarang ibu kongsikan daun betik. Daun betik rasanya adalah pahit. Tetapi daun betik ni bagus untuk orang yang kena denggi. Jadi lagi satu, jus betik ni juga boleh mengubah untuk orang yang sakit darah tinggi. Caranya pun sama juga, kita rebus daun betik tu dan kita minum. Okey, kita sambung pada daun mengkudu. Okey, kita kongsikan juga daun mengkudu Daun mengkudu ni memang pahit lah. Tapi daun mengkudu ni banyak orang bersalin memang buat tuam perut bayi. Untuk hangatkan perut bayi tu. Dan untuk mandian pun biasa dia akan ambil salah satu daripada daun mengkudu ni dicampur dengan daun serai wangi dan lain-lain untuk dijadikan mandian ataupun cucian bawah. Dia juga bagus untuk orang yang sakit sendi macam sakit lutut ke, untuk orang gaut, untuk menambahkan tenaga juga, dan juga untuk melembapkan kulit. Lembapkan kulit tu bermakna kita kena rebus kita minum ataupun kita buat macam saya cakap tadi, kita buat dengan sambal dan sebagainya lah. Daun mengkudu ni juga dia punya buah dia tu boleh kita rebus tau, untuk sakit darah tinggi, untuk sakit jantung dan lain-lain lagi lah. Cuma orang mungkin tak suka tentang bau dia lah. Bau dia memang agak tak menyenangkan lah. Dan kemudian kalau orang yang stres atau demam, boleh kita mandikan lah. Ambil daun mengkudu ni, kita rebus, kita buat mandi. Okey, kita kongsikan daun semangkuk pula. Okey, kita kongsikan daun semangkuk. Daun semangkuk ni
banyak orang tak tahu sebab orang kan adalah pokok hiasan dalaman ataupun luar rumah. Daun semangkuk ni bagus untuk rambut juga. Kalau kita tumbuk dan kita buat cucian rambut tau. Jadi kalau kita ada kulit kepala yang kering atau kelemumuh, kita boleh gosok-gosok dengan daun semangkuk yang telah kita hancurkan. Dan untuk orang bersalin juga, daun semangkuk ni kita tumbuk-tumbuk. Kalau pada yang orang yang bengkak susu kan, kita tumbuk daun semangkuk ni, kita campurkan dengan kunyit dan kita letakkan minyak kelapa sikit dan kita tampal tempat keliling bawah dada kita yang bengkak. Dan satu lagi, kalau pada orang yang suka semelit, kita rebus daun semangkuk ni, kita buat minum ataupun kita masak lah. Kita masak lemak, masak lemak dengan kacang hijau, macam ni sedap. Kita kongsikan khasiat daun puding ni, orang kata daun teh. Okey, ini tiga atau empat jenis puding ni adalah khasiatnya lebih kurang sama untuk melancarkan kita punya pembuangan kencing. Lepas tu kalau kita ada masalah sakit sendi, orang Melayu cakap sakit angin pirai, bisa-bisa yang tangan kita sejuk-sejuk tu kan, malam-malam tu dipanggil angin pirai. Okey, kita amalkan rebus air ni dengan akar-akar ni kita minum. Yang ini adalah khasiat daun-daun puding yang kita tak tahu. Kita ingatkan ini adalah pokok hiasan luar rumah kan. Okey, untuk daun pucuk ubi pucuk ubi ni sebenarnya memang orang suka makan, masak lemak apa semua sedap kan. Tetapi saya memang menggunakan botok-botok meletakkan pucuk ubi. Tapi pucuk ubi untuk orang darah tinggi adalah tidak berapa bagus. Sebab pucuk ubi ni adalah jenis daun yang ada angin. Jadi kalau untuk darah tinggi pun dia akan naikkan kita punya keadaan darah kita tu cepat naik. So kalau kita guna tu, saya tak letak banyak lah, saya letak sikit je lah. Okay, kita kongsikan yang lain. Okay, untuk daun ulam raja dengan daun selom ni, dia punya khasiatnya lebih kurang sama. Untuk orang yang darah tinggi, untuk kecil manis, untuk meredakan paras gula, dan juga untuk menurunkan tekanan darah tinggi. Daun ulam raja juga dikatakan bagus untuk orang yang ada penyakit kanser. Daun-daun kita untuk botok-botok ni adalah pemilihan daun-daun yang bagus untuk tubuh badan kita. Okey, kita kongsikan pada daun yang lain pula ya. Ini adalah daun kaduk. Saya ada kongsikan khasiat daun kaduk di dalam YouTube saya yang lepas. Daun kaduk ni sedikit saya terangkan. Bagus untuk kita merawat bisul, sakit gigi. Kalau kita rasa macam badan kita tak sihat apa semua kan, ini daun kaduk adalah dalam penyelesaiannya. Kalau untuk orang yang ada kolesterol, ini adalah jalan yang terbaik. Ibu nak ajar cara kita membungkus daun-daun ni untuk jadikan botok-botok. Okey, jom. Okey, untuk penyediaan untuk membungkus botok-botok, kita perlukan daun pisang. Daun pisang ni ibu dah layukan dulu sebab memudahkan untuk kita membungkus supaya daun tak pecah. So kita letak yang lebar bawah, lepas tu yang satu lagi daun untuk atas biar dia tebal dan tak mudah pecah. Dan kita perlukan satu daun pisang yang untuk kita tutup bungkusan tadi. Okey, kita ambil daun sikit semua daun-daun yang kita cakap tadi kita dah cuci. Okey, kemudian jangan lupa ikan tenggiri. Ni rempah di daun kunyit sekali. Okey, kita letak rempah biar lebih, biar sedap sikit. Kalau tidak daun tu nanti nampak kering saja. Okey, kita letak daun kunyit, kemudian kita letak ikan, kita letak lagi rempah, kita tutupkan balik. So kita letak balik daun kunyit, kemudian kita letakkan daun yang belum kita letak tu di atas ni pula.
Kemudian kita tutup ya. Cara kita membungkus. Kita rapatkan kedua belah ini. Kita rapatkan dia. Kemudian kita bungkuskan dia balik. Kita kena rapat-rapat macam ni biar bila kukus air tak masuk dekat dalam. Dan kita perlukan lidi. Kita sepitkan lidi ni pula ya. Okey, kemudian dah siap, kita kemaskan aja bungkusan kita ni, kita kemaskan. Dan kita kukus ya. Untuk kukus ni kita perlukan 1 jam setengah. 1 jam setengah kira cantik lah. So kita bungkuskan lagi satu kali. Sekali lagi kita bungkus. Kita bungkuskan sampai habis ya. Alhamdulillah, ini adalah botok-botok yang baru ibu angkat daripada kukusan kita tadi. So kita buka Okey. Okey, ini ikan dia dan rempah dia dah siap, dah mesra Okey. Okey. Beginilah rupanya botok-botok yang dah siap kita kukus. Sekejap lagi kita boleh buat hidangan makan hari ni. Dan untuk sahabat-sahabat di luar sana sekiranya nak mencuba, dipersilakan. InsyaAllah kalau ikut resepi yang diberi pasti menjadi. Sila. Selamat mencuba.